Fokus berita malam ini, Premier Sarawak terima kunjungan hormat daripada Azam dan Suha. Pusat Giat Mara dijangka dibuka di Sepauh menjelang Julai ini. Lakil, Baitul Mal dan Persatuan Melayu Limbang agih sumbangan Aidilfitri. Mangsa kebakaran Kampung Haji Baki terima bantuan. Pemimpin Kerajaan Sarawak tidak pentingkan diri. SEB peruntuk RM42 juta tingkat bekalan elektrik di wilayah Tengah Sarawak. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur, bersama saya Lia Amira Anwar Migos. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg menerima dua kunjungan hormat di Wisma Bapa Malaysia pada Rabu. Kunjungan pertama adalah daripada rombongan Angkatan Zaman Mansang Sarawak Azam bagi membincangkan hala tuju dan langkah-langkah baru untuk mereka melaksanakan projek-projek pada masa akan datang. Pengerusi Azam Datuk William Patrick Nigor berkata pihaknya menyambut baik cadangan yang disampaikan oleh Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari terutamanya dalam aspek pembangunan projek di masa hadapan. Kita telah bertemu pada berjumpa dengan Premier pada bulan April juga tahun 2022. So sekarang dah 2 tahun dan kita telah memberi update kepada Premier mengenai aktiviti-aktiviti dan juga arah urus arah tuju Azam dan telah menerima juga kunjungan ini telah menerima feedback dan juga cadangan-cadangan yang bernas daripada Premier dan kita akan menukar arah dan juga menukar langkah dan juga menukar cara Azam akan bergerak dan juga projek-projek dan berfungsi pada masa depan. Sejurus selepas itu, Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada Pertubuhan Agensi Umrah dan Haji Sarawak, SUHA, yang diketuai pengerusinya, Ruzaiman Ghazali. Ketika ditemui selepas kunjungan itu, Ruzaiman berkata antara perkara yang disampaikan adalah isu-isu semasa berkaitan umrah dan haji di Sarawak. Katanya dengan pelan Sarawak untuk membangunkan industri penerbangan dapat menyediakan penerbangan dari Kuching terus ke Jeddah, Mekah. Memang hasrat SUHA, saya yakin ia adalah hasrat semua bakal-bakal jemaah daripada negeri Sarawak untuk mendapatkan penerbangan direct daripada Kuching ke Jeddah, right? Sepanjang yang saya dalam industri itulah, negara ini masih diusahakan. Yeah. Masih diusahakan. Kita berharap satu hari masa yang terdekat negara ini akan dimaterialisasi dengan segera lah, yeah, supaya memudahkan jemaah Islam di negeri Sarawak kita. Yeah. Sebuah bangunan yang dinaik taraf di Sepauh bakal dijadikan pusat Giat Mara bagi menyediakan peluang pendidikan teknikal kepada golongan belia di kawasan itu. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata, Pusat Giat Mara tersebut akan memulakan kursus pendawaian elektrik dan teknologi bangunan berasaskan batu bata. Menurut beliau, pihaknya telah menilai kos yang diperlukan untuk menaik taraf infrastruktur pusat tersebut dan menjangkakan ia mula beroperasi pada Julai 2024. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Saban berharap agar belia-belia setempat dapat memanfaatkan peluang kemudahan latihan yang ditawarkan. Dato' Amar Douglas berkata demikian semasa mengadakan lawatan ke tapak projek naik taraf bangunan sebagai pusat Giat Mara di Sepauh pada Selasa. Selain itu, beliau bersama pihak Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA menyaksikan serah tapak projek naik taraf Jalan Ladang Getah dan Sawit di Sepauh kepada pihak kontraktor dengan kos berjumlah RM388,000. Pada hari yang sama, Dato' Amar Douglas turut menyantuni keluarga yang terlibat dalam kebakaran pada 28 Mac lalu. Jelas beliau, Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS sentiasa menyediakan bantuan kepada mangsa kebakaran dengan membina rumah baru dengan kos sehingga maksimum RM70,000 dan kini dalam usaha membuat penilaian untuk diluluskan. Seramai 547 orang penerima terdiri daripada pegawai-pegawai masjid dan surau, ibu tunggal, orang kurang upaya OKU serta anak-anak yatim di bahagian Limbang menerima sumbangan Aidilfitri daripada Lembaga Amanah Kebajikan Islam Limbang Lakil, Baitul Mal dan Persatuan Melayu Limbang.
Penyerahan keseluruhan sumbangan berjumlah RM111,750 itu disempurnakan oleh Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan serta isteri Dato' Dayang Mualiah Awang Daud di Masjid Jannatul Firdaus, Limbang pada Isnin. Semasa berucap, Dato' Amar Awang Tengah merakamkan ucapan tahniah dan berterima kasih kepada Lakil Baitul Mal dan Persatuan Melayu Limbang serta semua pihak yang terlibat atas usaha murni berkenaan. Beliau berharap agar sumbangan tersebut dapat membantu meringankan beban mereka yang memerlukan dan memberi inspirasi kepada pihak lain untuk turut sama memberi sokongan kepada mereka yang kurang bernasib baik. Dalam majlis itu, ahli-ahli lembaga dan warga Lakil turut menerima sumbangan sebanyak RM22,000. Selain itu, sebanyak 24 badan bukan kerajaan NGO juga turut menerima geran, antaranya Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG, Kelab-Kelab Sukan Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota Kerajaan Malaysia Maksak bahagian Limbang, Pejabat Pendidikan Daerah Limbang termasuk beberapa pertubuhan yang ada di Limbang. 8 keluarga yang terlibat dalam nahas kebakaran di Kampung Haji Baki pada 22 Mac lalu menerima bantuan daripada Kerajaan Sarawak berjumlah keseluruhan RM34,100. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, pemberian bantuan kepada ke-88 keluarga tersebut adalah berdasarkan bilangan isi rumah serta peringkat umur mereka. Ya, dari segi bantuan yang kita berikan adalah mengikut bilangan ahli keluarga di dalam rumah tersebut, dan umur juga penting. Umur, kalau ada anak kecil seperti yang saya terangkan tadi, anak kecil ini kalau mereka misalnya umur masih bersekolah, jadi ada bantuan tambahan diberikan. Jadi dari segi bantuan pakaian sekolah, pakaian seragam dan bantuan dari segi yang peralatan sekolah. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan pemberian bantuan kepada mangsa kebakaran di Kampung Haji Baki pada Rabu. Bantuan yang diterima oleh mangsa berupa wang saku, pakaian harian, pakaian sekolah, peralatan dapur dan bahan binaan membaiki kerosakan yang dialami. Turut disumbangkan adalah bantuan makanan dan barangan keperluan tidur yang disampaikan terus pada hari kejadian. Dalam pada itu, Datuk Seri Fatimah memberitahu bahawa pihak kerajaan turut mengsubsidikan bayaran sewa rumah sementara bertempat di program perumahan rakyat PPR Landeh. Bagi 4 buah rumah yang terbakar sepenuhnya, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS katanya turut menyediakan dana untuk membina rumah baru berjumlah RM70,000 yang mana kontraktor akan dipilih untuk membina baru rumah dengan kos tersebut. Pemimpin Kerajaan Sarawak tidak pernah mementingkan diri untuk mengaut keuntungan sendiri, malahan mereka sedia membantu rakyat membangunkan Sarawak secara amnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Beting Maruh Razaili Gapur berkata, terdapat laporan tular di media sosial mengatakan rakyat Sarawak adalah yang termiskin berbanding rakyat di negeri lain, walhal Sarawak negeri yang kaya. Sambil menafikan laporan tersebut, beliau berkata dakyah seperti ini berniat untuk memburukkan pemimpin Kerajaan Sarawak seakan mementingkan diri berbanding keperluan rakyat di negeri ini. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam program Ihya Ramadan di Kampung Pusak pada Selasa. Tambahnya, pengiktirafan Sarawak oleh Bank Dunia sebagai negeri berpendapatan tinggi bukti hasil usaha pemimpin di Sarawak dalam membantu rakyat. Selain itu, katanya Kerajaan Sarawak menyediakan kemudahan yang diperlukan kepada penduduk luar bandar dalam mengurangkan jurang kemajuan dengan bandar. Jelasnya lagi, kerajaan telah banyak menyediakan pelbagai kemudahan, lebih-lebih lagi bantuan kepada masyarakat di luar bandar khususnya di kawasan Beting Maruh. Beliau berkata pembinaan kemudahan-kemudahan ini bagi meningkatkan pembangunan ekonomi di Sarawak terutama di kawasan pedalaman. Sebanyak RM42 juta telah diperuntukkan oleh Sarawak Energy Berhad SEB pada tahun lepas bagi membiayai projek penambahbaikan pembekalan elektrik di wilayah Tengah Sarawak. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy, Dato' Syarbini Suhaili memberitahu, projek berkenaan melibatkan kawasan Sibu, Kenawit, Kapit, Daro dan Dalat bagi memastikan kestabilan bekalan elektrik kepada pengguna. Menurut beliau, peruntukan itu melibatkan pembinaan pencawang baharu di Kemuyang Sibu yang telah siap pada penghujung tahun 2023 bagi meningkatkan bekalan tenaga elektrik serta menyusun atur semula sistem pengagihan bekalan.
Jelasnya, Sarawak Energy turut melaksanakan projek grid pintar bertujuan mencapai tahap keselamatan bekalan dan kebolehpercayaan yang dikehendaki dalam sistem dan disasarkan untuk dilaksana sepenuhnya menjelang tahun 2025. Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis berbuka puasa bersama Sarawak Energy di Sibu pada Selasa. Tambah beliau, syarikat pembekal tenaga itu telah berjaya menyambungkan bekalan elektrik kepada 2,671 penduduk luar bandar di kawasan Sibu, Selangau, Kenawit, Kapit dan Mukah sejak tahun 2018. Ujar beliau lagi, di bawah bidang kuasa kawal selia Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak serta Kementerian Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar, Sarawak Energy selaku pembekal tenaga elektrik utama di Sarawak telah mencapai kadar elektrifikasi yang hampir penuh di seluruh negeri. Datuk Syarbini menambah, Sarawak Energy juga telah mengambil beberapa langkah bagi mengurangkan sebarang gangguan bekalan elektrik sepanjang musim perayaan Aidilfitri yang menjelang tiba. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira. Pastikan anda like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk mengetahui perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri buletin dengan sorotan majlis ringkas pemberian bantuan kepada mangsa kebakaran di Kampung Haji Baki oleh Datuk Seri Fatimah Abdullah. #saluraninformasirakyat. Salam UKAS.